Saya rasa 80% datang pada hari ini yang meminta lagu Dawai ni. Saya betul. Sebab sebelum ni ramai yang request untuk saya cover, tapi saya disebabkan kekangan masa, saya tak sempat lah nak buat cover lagu ni. Tapi boleh je kalau nak buat sikit, cuma malas sikit. Dengan bisnes tidurnya lagi kan. Jadi malam ni saya akan tunaikan permintaan penyokong-penyokong saya yang ada dengar saya. Sorry tak kalau salah, sebab ni first time saya nyanyi tau. Ha? Okay, saya nak saya masuk, saya ke kamar full dekat itu.